Assalamualaikum. Kembali lagi kita dalam Road to Success STM SPM 2020. 2020. Baik, macam mana dengan sesi pembelajaran kita tadi? Okey, ha. tidak? Okey, ha. tapi Afiq sebelum tu kita ha. nak minta Cikgu Rohani untuk sambung sedikitlah tentang ha. cara untuk atasi isu matematik tambahan. Oh. Mungkin Baik, Cikgu boleh Cikgu. bacakan. Okey. Ah ha. mm -hmm. uh, ke sana ke? Boleh, boleh. Boleh Cikgu Okey, uh, cara atasi isu matematik tambahan. Mm -hmm. Okey, memang pelajar kata susah, mm -hmm. memang pelajar kata uh, tak cukup masa. Mm -hmm. Okey, so awak mesti lah uh, berlatih soalan-soalan SPR dia. Okey, awak mesti berlatih soalan-soalan SPM tahun yeah. lepas. Mm -hmm. Awak mesti nak cuba uh, semua soalan-soalan mm -hmm. sama ada soalan SBP ke, sekolah rambut penuh ke, mm -hmm. sekolah MRSM ke mm -hmm. dan sekolah um, percubaan di peringkat negeri. Mm -hmm. Awak you memang nak kena cuba. Sebab matematik ni memang awak kena praktis. Okey, okay, lepas tu awak juga ada um the next slide Boleh cikgu? Pastikan menguasai soalan-soalan. Ah, Okey, soalan-soalan rutin. Mm -hmm. Kan cikgu kata tadi awak kena atasi maksud soalan-soalan rutin tu awak boleh jawab. Mm -hmm. Okey, biasakan okay. dengan soalan-soalan rutin. Baik. Dan dia sebenarnya uh, kita ada awak ada topik-topik uh, kegemaran awak. Mm -hmm. Mesti ada. Okey, ada uh, yang bagus awak kuasai topik itu. Okey, okay, the next Awak jangan risau dengan awak jangan panik. Mm -hmm. Sebab kesukaran soalan ni kita kena akur. Bila kita awak jumpa soalan, cikgu sendiri bila buat soalan kita kena akur dengan aras dia. Mm -hmm. Okey, kita ada aras 6 uh, tu adalah aras rendah, mm -hmm. dia lebih kurang 40 markah lebih macam tu. Yeah. Dia ada aras uh, sederhana dan dia mm -hmm. ada aras tinggi. Alright. Okay, dan kita kuasai aras mudah tu. Okay. okay, itu sahaja. Itu Haa. antara tips Baik. yang diberikan ah, oleh cikgu. Cik tips yang cikgu pesan, kuasai aras mudah. Yeah. Ya, betul. Baik. Terima kasih cikgu. Terima kasih, sama yeah, Okay, jadi sekarang ni kita dalam segmen uh, nak tahu juga sebenarnya mm -hmm. kecergasan ini mempengaruhi kecerdasan otak ataupun minda kita sewaktu kita a uh, mengulang kaji ataupun tidak. Betul? Sebab saya faham, mungkin ramai calon-calon SPM bila kita dah hampir nak dekat SPM ni Wani kita dah terlampau fokus ulang kaji terlampau fokus pada buku saja sampai kita mm -hmm. kadang ada juga setengah calon tu sampai dia lupa makan betul. kerana risaukan kan peperiksaan mm -hmm. yang akan menjelang tiba ni betul tak wani betul senang cerita uh, susah untuk menjaga diet pemakanan yeah. kerana kita bila sure. kita tidak menjaga diet pemakanan um, semestinya akan susah untuk mendapat kecerdasan minda itu yeah. oleh itu untuk jam ketiga ini kami mm -hmm. akan menjemput seorang jurulatih kecergasan siapa dia Rafiq? itulah dia kita akan bersama dengan coach Sam Abdul Rahman mm ha -hmm. ah, beliau ini dikenali sebagai Abdul Rahman Roslan tapi penama panggilan beliau mungkin nama popularlah ha. orang kata Sam. Sam. Ha, mm -hmm. beliau baru berumur 31 tahun dan latar belakang beliau dari segi pendidikan mm -hmm. memiliki ijazah sarjana muda fisioterapi di UiTM lepasan tahun 2014. Mm -hmm. Ha, dan jadi, yang paling bestnya coach ni mempunyai 46000 followers ya. Wuh. Bukan calang-calang jadi wani pasti anda semua yang di luar sana mesti nak tahu apa tips yang perlu dijaga untuk kekal cerdas sentiasa. Ya, baik. Mm. Jadi tanpa membuang masa mari kita bersama dengan beliau kalau beliau dah pun bersama dengan kita di dalam mm -hmm. talian ada tak mari Coach kita, Sam Kita tengok di yeah. screen itu dia Assalamualaikum Coach Sam apa khabar Assalamualaikum warahmatullahi baik Afiq dan Wani berserta dengan cikgu-cikgu di sana Ya yeah. yeah. kita cikgu ada Ustaz Amri kan? dan juga Cikgu Wahani <laughs> baik enjoy Baik, okay. bye banyak-banyak. Baik. okay. jadi coach <laughs> sebenarnya kita nak baik. tanya jugalah sebab kita punya uh, program ini khusus untuk calon-calon SPM yeah. yang berumur baik, baik. Uh, 17, 17 tahun ni remaja hmm. lah kan. A uh, kecergasan tubuh badan ni benar-benar uh, mempengaruhi tak Uh, dari segi kecerdasan minda sebab yalah calon SPM di luar sana mungkin nak menghafal mm -hmm. nak ingat itu nak ingat ini sampai mereka lupa sebenarnya mungkin bersenam ni juga boleh membantu minda mereka apa pendapat betul. coach baik so apabila kita terlalu banyak belajar kadang-kadang kadang, hmm. kadang banyak topik kita masuk kita betul. akan stres kita <laughs> akan yeah. stres kan betul ha jadinya senaman ni sebenarnya yang pertama dia akan merilis endorfin lah satu hormon mm -hmm. ketenangan mm -hmm. satu hormon kebahagiaan yeah. ha, kan Uh, sebab itu yang sangat-sangat penting Selain yes, memang ada kaitan antara mm -hmm. Kesihatan tubuh badan dan minda Macam yeah. mana kita nak study Kalau kita tak dapat kesihatan tubuh yang baik Betul. Tidur yang tak cukup Tidur mm -hmm. yang cukup juga dapat daripada Badan yang sihat dan agak sedikit letih pada waktu mm. paginya. Ya. Yeah. Ah, ah, Okey. Mm. Ah. <laughs> faham? Saya faham. Itu uh. antara kaitannya lah. Bahawa yes, bila so badan yeah, kita right. sehat, otak kita pun cerdas. Betul. Mm. Jadi mm. jangan terlampau yeah, stres juga waktu belajar. Kita nak just nak belajar belajar mm. belajar aje sampai kita lupa uh, pemakanan kita. Mungkin semalam kita dah bincang soal pemakanan. Yeah, betul. Jadi hari ini kita nak bincang pula dari segi kecergasan, kecergasan tubuh physical. badan. Baik. Mm. Uh, Afiq tanya dulu ke atau Wani nak tanya? Boleh. Tapi kalau Cikgu Rohani ataupun Ustaz Amri nak bertanyakan soalan, ha, boleh juga. Boleh juga. Mungkin Tapi boleh tak apa. digunakan untuk pelajar-pelajar Cikgu di luar sana ha, juga. Ha, ha. Tapi tak apa, saya mulakan dulu soalan. Boleh. Okay. Uh, mungkin uh, kita tahu apa yang saya tahu. Uh, saya dah bersenam daripada umur 15 tahun lagi. Saya dah aktif bersukan, Coach. Hmm. Cuma tak ada, ada beberapa jenis sukan yang mungkin tak... Uh, tak bersesuaian lagi untuk umur 17 tahun sebab mereka remaja. Jadi, mereka masih lagi uh, dalam proses membesar. Mm -hmm. Ada tak antara sukan yang sesuai ataupun senaman ringkas yang sesuai untuk dilakukan oleh calon SPM ataupun remaja 17 tahun, Coach? ok apabila ha. melibatkan umur 17 tahun ni dia dah dia tak lama lagi nak masuk usia belia 18 tahun lah. jadi yeah. mm -hmm, ha, uh, mitos mengatakan kalau kita bersenam terbantut itu tak ada kaitan sebenarnya lah ha, tak ada kaitan jadi boleh saja bersenam macam orang dewasa uh, punya guideline mm -hmm. ha, tetapi kadang-kadang ketika mana kita belajar mungkin kita akan rasa mengantuk mm. walaupun tidur dah cukup betul walaupun dah bersenam tapi ketika belajar juga mungkin subjek tu kita kurang minat ataupun kita paksa untuk minat lama-lama kita tak boleh nak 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 teruskan. So jadi hari ni bolehlah kalau saya nak tunjukkan beberapa senaman saya mm. buat demo sikit mm. di kerusi saja tak perlu kita mm. nak uh, okay. lompat okay. sana sini kan. Okay, Alright co boleh coach tapi sebelum coach mulakan yes, demo coach hari ini kami yes, nak tunjukkan playback lah kepada penonton semua mm -hmm. tips untuk kekal cergas dan cerdas. Jom saya belajar lebih daripada 3 jam Padahal saya akan berasa letih dan ngilu Oleh itu, saya akan melakukan beberapa apa, senaman fizikal yang boleh mengembalikan semula tenaga saya untuk belajar Seperti saya akan melakukan regangan tangan Ataupun saya buat lompat setempat Biasanya kita akan belajar dalam tempoh 3 ke 4 jam sehari. Okay, dalam tempoh tu mestilah kita akan rasa penat kita akan rasa lenguh, kita akan rasa mengantuk. So, kalau uh, Alia nak atasi benda tu, Alia akan buat senaman ringan sambil dengan lagu favorite kita, K-pop ke, ha, tak kisahlah bagi kita lebih semangat untuk belajar. Saya masih berulang kaji setiap hari dan ia mengambil saya dalam empat 6 jam sudah tentu saya ada rasa lenguh dekat leher dan lenguh dekat tangan. Untuk saya menghilangkan rasa lenguh, untuk tangan saya just buat basic stretching. And then untuk leher, saya sometimes saya letak ice pack. So that's it. ada pendapat yang diberikan oleh pelajar. Minta maaf ya, tadi Wani kata tips sebab bila kita dah ha. dengar coach kata nak bagi cara-cara dan tips untuk kesihatan <laughs> sehat, Wani pun dah terikut ikut sekali. Dah tak sabar nak tahu cara, -cara yang akan coach Sam berikan sebentar lagi. Yeah. Jadi kita akan tanya dengan coach lebih mendalam lagi hmm. sebab apa lagi uh, senaman ringkas orang kata. Selain mungkin yang ramai yang dah tahu antara senaman yang menarik boleh kita buat antaranya mungkin jogging, betul uh, uh -huh. tekan tubi ke. Tapi mungkin itu terlalu ekstrem mm -hmm. uh, untuk calon-calon SPM ataupun remaja. Mungkin ada sesetengah remaja yang mungkin tak bersesuaian sukan itu untuk mereka atau betul. persenaman mereka. Mm -hmm. uh, jadi kalau nak tanyalah, kalau macam coach dah penat study, uh, macam tadi ada juga uh, calon SPM kita bagi uh, pendapat, kata renggangkan, uh, kira orang kata Stretch. standard mm -mm. stretching lah. Kalau macam coach, kalau mengantuk kita nak study ni, apa senaman yang paling sesuai untuk kita buat? Ya, betul. Okey. So ni uh, pada pandangan saya, so uh -huh. untuk semua orang termasuk dengan orang-orang yang bekerja sebenarnya bukan saja student lah okay, tapi student baik. lebih baik. So di antara benda kita boleh buat adalah senaman menggunakan pergerakan motor halus ataupun fine motor movement jari. Uh -huh. uh, jari. Jari je, jari. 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 Masih okay. saya ada jari kan. Uh -huh. Okey. So ini dinamakan a uh, thumb cross eh. Kita ibu um, jari cross. kita akan cross lah. Uh, tapi uh -huh. ini latihan ni kita nak coordinate, kita nak berkoordinasi dengan uh -huh. kita punya minda supaya kita tak penat. Mm -hmm. kita ah, fokus. Mm -hmm. Jadi ini adalah basic lah, pergerakan basic eh, secara asas. Okay. Tapi oh. ini mudah sangat, mudah sangat. Ya, mudah, mudah, sangat. Untuk confirm. <laughs> eh, nah, tapi, jadi tapi antara yang ta susah. Tak salah coach hmm. sebab kalau calon penat buat AC. <laughs> yeah, ha, ya. Oh, ya, penat tulis. Ya, MS Betul kan? kan? <laughs> MS buat formula. kira kira-kira. Ha. Uh, uh, okay, jadi tak? apa ya? Okey boleh. Ha, <laughs> jadi boleh. apa yang kita boleh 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 buat adalah kita kita cuba cabar kita minda, -minda. okey antara jari jadi telunjuk dan jari ini, kita mm -hmm. kita touch kita sentuh right. dan jari ini kita buat dengan jari jadi kelingking. So okay. Kita buat secara berdenyih. Oh. So, benda macam gini sangat sukar untuk orang yang baru nak buat. So ini okay. terpaksa oh. orang pelajar anda sebagai pelajar yang mungkin lihat saya coach Sam terpaksa mm -hmm. untuk gunakan otak untuk kita fokus. Okay. Kita bukan macam gini eh. Ya. Ini selalu mudah. Yang susah <laughs> adalah <laughs> begini. Eh, macam gini. Cuba macam, macam gini. Alright. Okay. okay. Baik. Laju ni. Oh, laju. Okay. <laughs> Cikgu Rani okay. Lah. Okay. memang, ah, laju. Memang tak sempat nak tidur lah. Memang tak sempat nak tidur. Alright. Betul lah. Saya pula yang jadi lambat. Dapat. Baik. Okay. Okey. Okay. Baik. so kita nak kita nak buat satu benda tu sebagai viral kan ah mm. tular, tular jadi nak tular saya yeah. nak namakan, <laughs> namakan sebagai uh, pen drop challenge lah mm -hmm. so, Ini student ini memang sangat-sangat senang dengan student kan eh, pen pen mm -hmm. atau mm. pencil kan so pen dan penutup pen so kita, walaupun nampak mudah tapi sangat sukar sebenarnya sebab mm -hmm. kita kena menggunakan uh, fokus uh, mata kita yeah. dan kekuatan bahagian bahu untuk pegang pen ini okay. bahagian ini bahagian penutup mm -hmm. dan kita akan drop begini Ha, saya oh. pun tak lepas. Ah. Okay. Drop. Terus so, semakin suka. kita boleh buat kalau untuk student boleh buat TikTok challenge lah. Mm Cadangkan -hmm. supaya supaya tak mengantuk lah kita akan buat mula-mula practice dulu dekat dulu. Ha, lepas tu jauh sikit. Saya mm -hmm. gabra lah. Biasalah. Bila ah, oh. tak masuk. Jadi sebenarnya ah, coach boleh buat lah TikTok challenge ni uh -huh. untuk calon SPM. Yeah. So, kita, kita, so, kita semakin tinggi, bagani. semakin, mm -hmm. ha, benda sangat sukar lah sebab kita menggunakan uh, kita punya pergerakan motor halus. Mm -hmm. so, kena pegang, kena stabilkan kita punya otot. Bukan mudah. Bukan mudah sangat-sangat. Baik. Ini uh, yang nombor dua. Antara... Uh, dari segi renggangan, ada tak? Stretching. Ah, right. stretching. So, untuk, untuk stretching, kita tahu hmm. yang uh, kebanyakan yang uh, student, banyak sangat Duduk dalam keadaan beginilah Dalam keadaan uh, Dia kepala ke depan Macam Betul? kepala unta lah Betul Posture yang dia, tidak tegak Posture salah lah hmm. uh, Walaupun Walaupun kita duduk Satu ke dua jam Pada pandangan saya Kena juga Setiap 15 minit Ataupun sejam Kena buat regangan Ataupun yeah. Stretching lah Bahasa hmm. orang putihnya lah hmm. ha, Kan right. uh, Jadi Otot mana yang kita nak stretching Kita kena ada ilmu juga Kita tak boleh main regang-regang suka Aha. Tanpa tujuan Kita Aset. tak faham ha, Tahu-tahu krem je tangan dia pergi Stretching <laughs> Stretching krem Perasan tak bila kita lama lah. sangat menumpukan perhatian pada buku, kita akan rasa sakit di belakang dan yeah. akan ada headache, sakit kepala. Migrate tu tak boleh nak study. Jadi nah, coach nak, perform. Mm, coach nak tunjukkan saya cara cik. regangan ke? Mungkin cikgu-cikgu pun tiga boleh ikut. Saya, saya lah, ikut lah. lah. Ah, saya, saya nak ikut lah. Saya, ah, ikut. saya nak ikut. Ah, boleh. Saya, so, saya so, ikut. Ah, boleh. Saya so, ikut. Ah, apa pun boleh Senang je. Duduk, duduk. Sambil duduk je. Boleh duduk. So, melibatkan otot belakang lah. Atas ni kita panggil trap, trapezius. Otot belakang lah. Otot belakang sini. Senang saja kita tarik eh tapi satu tangan kita akan mm -hmm. pegang pada bahagian bawahlah supaya kita supaya kita tak tak bergerak. Kita, kita jangan bawa macam ini, tak jadilah. Aha. So kita regang. So kita akan buat regangan dalam masa 20 saat dan 3 mm -hmm. kali sehari. Oh. Itu apa yang research uh, okay. sudah buat yang memang mm -hmm. efektif. Itu satu regangan untuk otot bahagian belakang Baik. trapezius. Okey, yang kedua selepas belakang, mm -hmm. kita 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 majukan dengan tunduk ke depan. Oh, majukan Maju. dengan tunduk ke depan. Mula-mula tadi tadi kita buat macam ni kan yeah. kita buat ke tepi miring kita ke tepi letak dari kali ke depan. depan. Mhm. Mm Okey so kita menggerakkan otot yang ada sambungan dengan otot belikat skapula. Oh. Otot dipanggil levator, uh, levator scap. So kalau ada-ada minat untuk sambung medical ataupun mm -hmm. perubatan ataupun fisioterapis, mm -hmm. saya dah bagi anda knowledge kat sini. Ya. Yeah. Alright. Yeah. So yeah. Nomb nombor tiga nombor 3 adalah otot dada lah. So mm. otot dada bila kita banyak tunduk ke depan macam ni so otot dada akan kecut akan ketat. Ke mm. ketat. Alright, so kita akan tarik juga dengan cara kita buat tangan mm. di belakang begini. Baik. Kalian nampak? Okay. Eh, tak nampak tricep pula. Okey. Ah, Sebab so, belanja tricep ini. pula ya, coach. <laughs> <laughs> Okey, so kita akan buat mendadahlah, mendada begini sampai rasa tarik-tarik di ke belakang. Okey, dan uh, mendadahlah sampai 20 saat dan 3 uh -huh. kali. 3 uh -huh. kali. Okay, yes, baik. saya. So oh. itu adalah sebahagian daripada stretching, tapi kita uh -huh. kena ingat Posture yang salah bila duduk ni dia juga melibatkan selain daripada otot tu tegang ada yep. otot yang lemah yang kita kena kuatkan. Mm hmm. Mm. Ini, ini sangat penting. Orang terlepas pandang dia ingat stretching saja tak cukup. Betul, dia kena betul. satu okay. stretch, ada mm -hmm. dan satu kena kuatkan, ku kuatkan. Apa yeah. otot yang kita nak kuatkan? Otot ha. yang kita nak kuatkan bila kita dah ke depan, otot dalam ni lemah. Jadi kita kena tarik balik. Mm. Tarik balik. Dapat. Okey. Okey. Okay, tarik Nampak? ke belakang. Aha. Uh -huh. So, kalau kita nak ada resisten, rintangan, kita boleh pakai tower lah, tuala. Oh, okey, baik. Ha, hmm. ah, warna oren dah boleh eh? Boleh, boleh, tak yeah, ada masalah. <laughs> tak ada masalah warna kita di sini. <laughs> boleh je. Alright, semua so, macam begini. Okay. So, kita ke depan okay. ni, kita tolak saja ke belakang. Oh. Baik. Ah ha, dia bagi resisten. Tangan kita tu kita ketolak ke depan sikit dan uh -huh. belakang. Okey Okey, itu antara senaman yang boleh dilakukan. Mungkin lepas ni cikgu pun hmm. boleh bagi cadangan ha, juga ha, pada buat dalam kelas ha, ke? Ha, Tiba-tiba <laughs> nampak pelajar just stress ha, sikit ha. ni. Eh berdiri semua. Ha, kita ha, buat senaman sikit. Betul. Saya ha, eh, biasanya hmm. akan panggil pelajar. Hmm. Ha, buatlah aktiviti apa dia nak. Berjogging. Oh. Betul. Masih-masih nak tunjuk gaya kan? Ha, ah, sebab subjek cikgu. Oh, subjek cikgu paling stres lah. Betul. Masih Uh, uh. Masih yang suka buat. <laughs> kalau macam Ustaz, Ustaz sendiri. Okay, nampak ada pelajar. Saya, ha. ya, kalau biasanya saya, biasanya di surau. Eh. Uh -huh. Kelas saya akan bergerak ke surau. Uh -huh. um, dalam masa 15 minit nampak mengantuk, bangun regangan sikit, uh -huh. ambil wuduk. Ya, yeah, betul. <laughs> ha, ambil wuduk dalam perjalanan dia tu pergerakan. Ya, yeah, betul. Yeah, dalam perjalanan pun dah bergerak, betul. ambil wuduk pun betul. bergerak juga kan? Ya. Bila kan? kita freshkan kena air betul. lebih segar. Betul. Betul. Yeah. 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 betul. Sebab kebanyakannya mungkin kalau dulu cikgu-cikgu biasanya pergi pergi tandas ha, cuci muka. Cuci muka. Kita lama muka. pula duduk dalam tandas. Uh, ha, lama pula duduk <laughs> dalam tandas. Ha, <laughs> yeah, uh, saya nak minta coach untuk uh, hmm senaman ataupun regangan ya yeah. semasa duduk maksudnya kita di surau tu kita tak ada kerusi meja yeah. hmm kita duduk je kerusi tu ah minta coach bagi cara sikit oh duduk bersila ke ustaz duduk bersila sebab dia dah kan nah silakan coach okay. Okay. terima kasih banyak-banyak ustaz Kami, sebenarnya hai. bila kata duduk sendiri pun kita dah meregangkan bahagian otot piriformis bahagian punggung sebenarnya oh. apa saja aktiviti dalam solat pun ketika <laughs> mana kalau kita aa, rukuk kan rukuk kita telah memanjangkan rukuk kan kita buat macam bentuk L kan hmm. so dia akan memanjangkan otot hamstring ataupun otot di bawah lutut yang itu adalah otot yang sangat-sangat uh, memberi kesan kepada kita yep. yang biasa dia akan memendek Memendek hmm. So dengan cara kita solat yang betul solat yang betul, Itu pun dah stretching Sebab tu dalam solat dia ada tomat lah Dia ah. ada berhenti seketika Sebab kita nak stretch kan pada bahagian Belakang lutut, hmm. otot hamstring hmm. ha, Saya bagi, bagi nama ni supaya nanti balik Boleh kita buat belajar sama-sama lah Dan juga bila kita buat rukuk tu Kita telah memanjangkan juga otot lower back Bahagian belakang, bahagian pinggang tu sendiri hmm. Dan kalau duduk pun Even duduk antara tahiyat ahi ke awal ke kita sudah memekokkan kaki kan yeah. so kita dah stretch pada bahagian quadriceps pada bahagian otot depan mm -hmm. sebenarnya pergerakan tu bagi saya untuk uh, kalau kita kalau dalam surau sekalipun kalau kita yeah. duduk melunjur tu pun dah kira okay stretch. Uh, senaman juga. Setiap mm -hmm. juga duduk antara tahiyat akhir tu pun yeah. itu pun senaman juga. Mm -hmm. Cuma the quality of senaman tu ditentukan oleh berapa lama kita nak duduk. Uh, yeah. kalau kita solat laju macam patuk ayam memang tak jadi solat, <laughs> tak jadi stretchinglah. Stretching, lah. solat yeah. stretching nak tegangkan otot, uh, otot eh? struktur hmm. otot yang boleh tegangkan, kena ambil masa at least 15 saat ke 20 saat. Baru efektif. Okey. Okay. Baik. Uh, Wanita ada soalan? Soalan saya uh, itu, kalau kita berada dalam satu posisi yang tertentu, bagaimana pula kalau uh, dalam satu hari itu, berapa okay. minit kita perlu eksersis sebenarnya, Coach? Hmm. Baik, good. Soalan ini bagus. Saya suka bertanya soalan ini agak general lah. So, hmm. secara mengikut kepada... ACSM, American College of Sport Medicine yep. untuk untuk dewasa lah kita ambil umur dah 18 ke 60. Okay. So 60 ni dah dah tua dah. kita okay, tak apa 18 ke 60. So yang ditetapkan untuk sihat untuk fit saja untuk cardio latihan menyebabkan jantung contoh mm -hmm. berbasikal jogging 150 minit jumlah yang terkumpul satu minggu. Mm -hmm. Satu minggu. Jadi kalau kita nak bahagikan kepada tiga, satu satu sesi lima puluh, lima puluh minit. Mm -hmm. Untuk latihan seperti latihan bebanan ataupun weight training, yep. latihan yep. kita mm -hmm. memerlukan tujuh puluh lima minit seminggu. Ataupun kita bahagi dua sesi lah, tiga puluh lima minit ataupun empat puluh minit macam tu. Tapi yeah. ini hanya untuk orang yang nak sahaja belum untuk losing weight, mm -hmm. untuk membuang berat. Sebab mm -hmm. itu dia ada kiraan lain. Kena oh. buat 200 minit dan ke atas lah. Kalau contoh oh. nak target hanya cycle jogging, yeah. 200 minit dan ke atas. Ha. Jadi kita bahagikan Baik. lah berhari berapa banyak kita nak buat. Eh. Okey, okay, macam coach coach sebenarnya dah bahagikan uh, sports yang coach terangkan tadi macam ada uh, sukan yang cardio, uh -huh. ha, Maksudnya more hey. kepada kecergasan. Ada juga weightlifting. Uh -huh. Saya nak tanya juga tentang weightlifting. Silakan. Untuk remaja umur 17 tahun ini bagi coach sesuai ataupun tidak jika hmm. ada mereka yang dah berminat untuk bersuka weightlifting ni ataupun mereka di uh, dimulakan dengan uh, apa ber, ber, berat angkat tubuh berat. badan sendiri badan uh, badan, uh, badan angkat badan so, sendirilah uh, maksudnya uh, kan ha bang bang bodyweight uh, training calisthenics calisthenics ya betul uh, apa apa pendapat <laughs> coach Ha, sebenarnya ditengok kepada pelajar tu uh, punya ap apa yang berada pada sekeliling dia sebab hmm. tak semua orang juga lah mampu pergi gym dan ketika mana umur 17 tahun hmm. unless mendapat sokongan daripada ibu bapa. Satu. Hmm. Okey, nombor dua, pendapat saya untuk membina kekuatan boleh bermula daripada rumah. Daripada rumah, latihan bebanan, banyak aplikasi phone contoh macam uh, calisthenics lah, latihan body bodybuilding daripada rumah. Uh, apa freeletics freeletics yeah. itu apps yang bila kita ada benda yang berstruktur yang kita mm. boleh update betul mm -hmm. so kita lebih happy kalau kita buat tapi tak ada nak update tak ada nak monitor kita yeah. pun tak tak simpanan kita tak akan kekal lamalah yeah. oh, jadi right. antara cadangan saya antara cadangan saya mm -hmm. adalah boleh bermula daripada rumah untuk belajar SPM mm -hmm. nah, tapi kalau nak pergi gym sekalipun dan mm -hmm. ada guide tak ada masalah dia ada proses sudut tumbesaran tak ada kaitan pun mm -hmm. yeah. okey saja boleh membesar dengan baik Baik. Terima kasih banyak-banyak coach. Coach Kera. Sam. Mm -mm. Ha coach Sam sebab ilmu yang coach turunkan ni sebenarnya mungkin ada yang terlepas pandang, Aha. ada yang mungkin yang berminat akan ambil tahu tentang Betul. hal ini. Ha, jadi sebenarnya kami harap supaya apa saja pesanan yang dapat diberikan daripada coach Sam kepada mm -hmm. khususnya calon-calon SPM di luar sana, ha, semoga apa saja tips yang diberikan dapat memberi manfaat untuk anda semua. Baik, yeah, terima kasih betul. Coach Sam. Thank, Thank you kasih, so Coach. much. Baik. Alright. Jadi pelajar okay. semua, kami harapkan anda dapat membuat regangan di mana pun anda berada mm -hmm. untuk memastikan diri anda itu tidak sentiasa stres sebab kita dah selalu belajar ni, kita perlu rehat juga ya. Sebab kita punya pemikiran pun ada limit tertentu. Baiklah, jangan ke mana-mana. Lepas ni kita akan kembali lagi dalam mm -hmm. Road, Road to Success, success SPM, SPM 2020. 2020. Apa itu disinfeksi? Disinfeksi merupakan tindakan pembersihan permukaan yang tercemar dengan kuman menggunakan bahan disinfeksi komersial yang mengandungi 70% alkohol, cecair peluntur yang mengandungi 5% kepekatan sodium hipoklorit atau sabun pencuci. Permukaan yang kerap disentuh dan perlu dilakukan disinfeksi adalah tombol atau pemegang pintu, susur tangga, sinki, kepala paip, suis lampu pemegang flash tandas, meja, butang lift, kerusi dan sofa. Alatan yang perlu disediakan termasuklah mop, baldi, kain lap, bahan disinfeksi komersial, air, botol penyembuh, sarung tangan getah, penutup hidung dan mulut dan penyedut habuk. Terdapat pelbagai jenis bahan disinfeksi komersial dan penggunaannya adalah berpandukan kepada label pada botol. Contohnya, sukatan untuk cecair peluntur adalah 1 liter cecair peluntur ditambah dengan 9 liter air. Persediaan perlindungan diri sebelum memulakan disinfeksi. Cuci tangan dengan air dan sabun. Pakai sarung tangan getah dan pakai penutup mulut dan hidung. Disinfeksi boleh dilakukan secara lap, mop atau semburan. Disinfeksi secara lap dan mop dilakukan dengan cara pergerakan sehala. Peringatan. Pastikan anda tidak menambah bahan lain ke dalam cecair disinfeksi bagi mengelak tindak balas yang tidak diingini. Setiap bancuhan cecair disinfeksi hanya boleh digunakan sekali cuci tangan sebelum dan selepas melakukan disinfeksi buka tingkap untuk aliran udara selepas melakukan disinfeksi Ya kembali lagi kita dalam road to success SPM, SPM 2020, 2020. Yeah. Hmm. Okay, jadi, jadi kita nak mulakan dengan kita nak tanya cik Cikgu dulu lah. Bagaimana hmm. apakah perbezaan bezanya kita mengajar pada waktu sebelum ni dan juga di zaman moden sekarang? Zaman moden sekarang, hmm. ada ada beza tak bagi Cikgu? Kerana Cikgu hmm. saya pasti dua-dua Cikgu pun dah berpengalaman sangat lama yeah. dalam bidang pendidikan, jadi mungkin boleh bagi tahu murid-murid yang sedang menonton sekarang apa perbezaan belajar dulu dan sekarang Cikgu? Hmm. Untuk cikgu kan untuk belajar Kalau untuk cikgu banyak benda berbeza <laughs> Untuk cikgu lah Pengalaman cikgu mengajar ya. Maksudnya Cara cikgu Saya Okey sebenarnya Kalau nak dikira hmm. Pengalaman mengajar sekarang tu Dia best Sebab kita ada banyak alat-alat Yang macam saya sendiri Kita boleh guna iPad Ya, ya. Teknologi ya. Teknologi So dalam hmm ataupun apa-apalah iPad ke Surface ke mm -hmm. semua dalam bahan tu ada dalam bahan kita semua ada dalam tu. Yeah. Yeah, betul. Jadi terlalu mudah, bersyukur mm -hmm. sangat. Mm -hmm. Dulu kita mungkin kita kena kau tak ada marker, tak ada whiteboard, kita tak boleh tulis. Saya pernah menempuh uh, menulis guna papan hijau dengan mm -hmm. kapur. Kita pernah lalui zaman tu. Mm -hmm. Dari balik tu kan memang tangan keras. Ha, dia macam lah Lepas mm -hmm. tu uh, bertambah baik maksudnya ada whiteboard, ada marker. Yeah. Uh, Lepas tu, sekarang lagi bagus lagi best Saya best uh -huh. saya rasa kalau macam orang kata online tu susah uh -huh. pada saya kalau uh -huh. ada internet bagus semua tu best ya yeah, betul, betul. Yeah. sebab mm. saya nak buat sernak je graf saya boleh guna graf yeah. betul saya tak payah pergi nak menulis kat depan tu semua yeah. ada bersyukur sangat syukur. jadi cikgu suka zaman teknologi yeah, lah sama sekarang um <laughs> okey kalau macam mungkin musim sebelum ni kita belajar bersemuka face to face kelas. Mm. Yeah. Cikgu lebih suka face-to-face -face ke online? Sebab online ni kita tak boleh pantau oh, je. Okay. Tiba-tiba tutup kamera tau. Tahu dah ke mana pelajar kan. Kita boleh tanya lah. pendapat Cikgu dan Ustaz. Ah, okay. Okay. Ustaz bagi oh, Kalau macam Ustaz dulu. macam mana oh. Ustaz? Okay. Pada Dapat. pendapat saya dulu dan sekarang. Uh -huh. uh, dulu kita tengok dia punya topik ataupun perbahasan dia. Uh -huh. uh, dia tak macam sekarang. Lah. Dulu rendah. Uh -huh. Sekarang dah tinggi sikit. Uh -huh. Uh -huh. Kalau dulu zihar tak ada sekarang dah ada zihar. Tajud pun tinggi. Ibu tinggal tengok raja satu punya sukatan. Kadang-kadang mm -hmm. eh, bapak dia pun uh -huh. ah, susah kan? <laughs> Yalah tu. Yang kedua, dari segi PDPC pun, dulu dengan sekarang ni uh, sangat berbeza. Mm. Dulu kita nak buat soalan fake, yeah. kita kena gelek tu gelek. Ah, gelek? Ah, gelek, gelek. Ah. Ah. Tulis dekat stencil, pakai yang jarum tajam tu. Ah, okey. Okay. Baik. Tulis-tulis nak buat rajah kan buah ayat itu, gelek. Sekarang, Google Meet. Yalah, betul senang, sebab. Sangat senang. Di Google Meet pun sebab kita uh. boleh, kita uh. boleh uh, slide kita tu, kita boleh tayang uh -huh. jadi budak pun boleh baca macam tadi kan? Ya yeah, betul, uh, betul. Baca tadi. dengan baik uh. Uh. dan uh, sebenarnya lebih memudahkan sekaranglah sekarang lah oh. teknologi dia. Je. Baik. Uh. Bagus lah sebenarnya cuba ya, yalah zaman sekarang kita teknologi mudah semuanya di hujung jari. Ah ha, sebab kalau macam dulu saya pernah juga kena marah. Mm -hmm. Apa yang saya Google cikgu kata tak ada dalam buku teks. <laughs> cikgu cikgu marah saya. Saya yeah. tak apalah cikgu baiklah saya akan belajar melalui buku teks jugaklah. Buku Cik... teks tu kena hmm. sorry internet interaksi. kan. Ya ha, nah. sebab rujukan kan. Buku teks itu adalah selain pada untuk cikgu-cikgu ya -cikgu, hmm. eh, selain pada DSKP tu mm -hmm. daripada dokumen standard tu mm -hmm. uh, yang kedua adalah buku teks. Buku teks cikgu-cikgu kena pakai. Yeah. Buku teks itu adalah panduan kita. Cikgu nak ada reference book itu kemudian. Tapi buku teks itu memang benda yang penting. Kena yeah. katam. Hmm. Betul tu cikgu. Macam kita katam di SKP hmm. tu macam itulah kita kena tahu uh, teks book. Yeah. Okey. Itulah di antara pendapat cikgu-cikgu jemputan kita hari ini. Baik. Dan sekarang inilah untuk segmen yeah. kali ini. Kita ada segmen Apa khabar SBP. Ha -ha. Dan kita akan menjemput ketua pelajar sekolah Seri Puteri saya berjaya untuk bersama-sama dengan kita hari ini. Okey, ini dah ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Okey, Izan Nadia, ya, namanya? Ya, yeah, betul. Ini dia okay. ketua pelajar. Izan merupakan ketua pelajar dan hari ini kita dalam, kita nak tanya apa khabar SDP? Sekarang ni anda sendiri berada di... Um, Sekolah? SSP ke sekarang? Sekolah asama ataupun macam mana? Ya, sekarang saya berada di sekolah dan di kawasan sekolah lah. Bukan di asrama. Aha. Oh, di kawasan sekolah. Baik. Ya, kerana mereka sekolah berasrama penuh. Jadi, mereka sudah berada di uh, dorm juga ya sekarang. Yep. Uh, sebelum tu kita nak bagi sedikit info lah tentang sekolah mereka. Sekolah Sri Putri kerap disenaraikan sebagai antara 10 sekolah terbaik di Malaysia. Yeah, uh, Wani nak cakap tahniah. Dan sampai sekarang, ya sebenarnya Wani pun dulu um, selalu dengar nama sekolah Sri Putri sebab kita selalu join uh, bowling competition. Hmm. Wani selalu lawan dengan sekolah mereka oh. dan sekolah mereka pun sangat hebat dia ya, sebenarnya. Ini saingan saingan kuat juga lah ni. Atlet sekolah lah dia. bowling ke? Yeah. Hmm. Wani SMK Perempuan Sri Aman, Petaling yeah. Ah uh, uh, ini kita bersama dengan uh, Izan ya tadi. Ya yeah, betul. Okey Izan kita nak tanyalah. Hmm sebenarnya apa aktiviti yang Izan serta pelajar-pelajar SSP mm -hmm. uh, sekarang apa yang anda lakukan uh, di um, asrama anda sekarang lagi-lagi di waktu sebegini. Mhm. Mm Okey jadi sebenarnya uh, hari ini dan sekarang juga saya boleh tunjuk kepada cikgu-cikgu, Afiq dan juga Wani sendiri yeah. Tentang persediaan kami untuk menghadapi SPM Memandangkan SPM akan menjelang tidak lama lagi okay, Jadi sekarang Seperti apa yang kita boleh lihat di sini Sebenarnya Kawan-kawan saya sedang belajar secara berkumpulan mm -hmm. Di hujung minggu Okey, Jadi sekarang saya bersama Uh, Kawan-kawan saya, saudari Ainul. Jadi, Ainul boleh terangkan tengah buat apa sekarang ni? Hello, Hello semua. Up, apa khabar? Sehat? Hi. Bagus ya jaga jarak. Bagus. Yeah. SOP semua jaga. Uh -huh. hmm. Itulah dia. Dia <laughs> buat apa? Study subjek apa tu? Saya sedang buat study group untuk subjek kimia. Subjek sejarah. Ini adalah seharian. Okey, okay. mereka hari Ahad pun belajar okay. ya rakan-rakan okay. semua. Mm -hmm. nampak tu sama-sama tengah study group. Ada yang belajar menggunakan teknologi iPad juga. Mm hmm. Baik. Oh, okey. Jadi, jadi dia belajar sampai pukul berapa okay. ni? Sampai sampai pukul berapa sebenarnya dah nak tengah hari dah ni. ah. Ha. Oh, kami kami uh, dah balik sekolah ni daripada awal pagi lagi dan sekarang hmm. ni uh, kami akan bergerak ke untuk makan tengah hari kejap lagi. Ah. Hmm. Jadi apa lauk Apa lauk kantin hari ni? Ini lauk kantin Kami makan nasi berani Dengan ayam masak merah Ui wow. nasi berani Dengan ayam masak merah ke main Makan lauk kantin tu Memang makanan yang sehat maksudnya, lah ya Maksudnya Kalau makanan sedap Mesti lauk skor pun Nanti lauk keputusan pun sedap lah ni uh -huh. Baik nak tanya juga Ada tak apa-apa Pesanan ke Ataupun uh, apa message lah untuk parents yang dekat rumah nak tahu berita anak ni okey ke yeah. tidak ha, ada tak mungkin boleh sampaikan pesanan rindu juga kepada ibu bapa anda yang sedang menonton sekarang Aa, silakan okay. um, sememangnya so kami di sini pelajar SBT, kami memang memang sangat rindu kan uh, ibu bapa kami ter terutamanya sekarang kami sedang nak SPM kan yeah. mm -hmm. jadi kami akan rasa stres dan kadang-kadang kami uh, akan rasa uh, homesick. sick tapi mm -hmm. sebutkan uh, sekarang kami tak jadi, eh, kami terpaksa korbankan dulu masa tu ah mm -hmm. uh, demi untuk sampai sembilan ditambah dalam SPM. Ya. Yeah. Itulah dia. Baik, ah, Afiq pesan jangan stres-stres sebenarnya nampak macam lama tapi sebenarnya mm. sekejap je. Betul tak wani ya? Betul. Jangan risaulah, jangan risau. Ah. jangan jangan homesick sangat sebab nanti <laughs> bila sampai masa selesai SPM, it's your time. Dah Betul. sampai dah. Mungkin pelajar-pelajar hmm. yang di belakang sana ada nak pesan apa-apa kepada ibu bapa anda yang sedang menonton. kawan-kawan kat belakang tu. Mm -mm. Ha, ini ni nama adik ni apa? Uh, nama saya Edira. Okey, adik adik nak cakap apa-apa dekat ibu bapa adik? Ada tak? Ibu uh, bapa saya dan ibu bapa semua, uh -huh. uh, saya uh, saya nak ucapkan, uh, terima kasih kerana banyak membantu kami dan uh, rumah memberi kami uh, Sokongan yang mantap berkali yeah. setiap minggu dan uh. Uh, kami Insyaallah kami akan memberikan yang terbaik uh, untuk ibu bapa semua Itu dia. Yeah. Okey. Okey, hmm. Jadi kami wish all, all the, the best. best. Good jangan love. jangan bersedih dan jangan berputus asa sebab kita pasti setiap usaha dan hasil titik peluh kita akan hmm. memberikan hasil yang baik di penghujungnya. Yeah babak kata Kak Wani selalulah kesedihan tu sebenarnya uh, menggambarkan kuat, kekuatan diri kita. Okey, mana adik Izan tadi? Kita nak ha. cari uh, Izan Nadia tadi, ketua pelajar. Ya, saya ada di sini. Uh -huh. Okey, Izan. Boleh kita kita nak minta ucapan Izan sendiri kan nak kata apa-apa uh -huh. dekat ibu bapa Adi, ataupun tak? kepada pelajar yang akan menuduki SPM tahun ini. Dipersilakan. silakan. Yeah. Okey, jadi uh, sedikit kata-kata semangat untuk kawan saya... Di SBP, MISM, mahupun yang berada di luar sana Jangan putus semangat mm -hmm. Teruskan berusaha sebab uh, masa kita berbual lagi 15 hari mm -hmm. Okay, jadi jangan uh, risau Dan sebenarnya uh, kami ada sediakan sikit lagi Cara-cara pembelajaran di Sekolah Seri Puteri yang mungkin Kawan-kawan uh, di uh, luar sana ataupun di SPP masih lagi boleh uh, ter, uh, Terapkan walaupun berada di rumah mm -hmm. Okay, jadi sekarang saya bersama kawan-kawan saya yang sedang belajar secara dalam kumpulan yeah. Yang mengadakan mentor menti Ataupun kita panggil guru muda hmm. Bagus Wow Bagus sebab Hai I... ah, Comel-comel semua dari sekolah SSP ni Hi. <laughs> <laughs> Itu dia Baik Nampil jadi nak wish good luck jugalah kepada anda semua eh, Sebab dengan cerita tahun lepas yeah. uh, uh, Antara nombor dua Uh -huh. Di antara SBP yang terbaik. Uh -huh. Jadi insyaallah mungkin tahun ini boleh jadi yang pertama. Ya yeah, betul. Uh, kan? uh, ini adik yang kat depan ni nama apa? Uh, nama saya Husna. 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 Husna guru muda. lah. Uh, oh, Subjek ini, apa ini. tu Husna? Uh, sekarang kita tengah belajar subjek biologi. Oh, wow. Biologi, baik. Okey, itulah je. Baik, Izan. Kita kembali ke Izan. Okey, okay, Izan jadi kami di studio ingin mengucapkan all the best okay. dan terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama kami hari ini dan kami doakan agar anda semua berjaya mencapai keputusan yang cemerlang. Okey, okay? okay. insyaAllah di sini kita jumpa lagi di luar mungkin. Okey, all the best for your SPF. Okey, jumpa bye-bye sikit. Tunjuk semua bye-bye. Pagi -bye. Ha -ha, ah, di belakang tu. Bye-bye. Bye-bye. Yeah. Oh, all the best. Okey, bye semua. Terima kasih. Bye -bye. Assalamualaikum. Mm -hmm. Alright, si. kita dah dapat dengar dah khabar kawan-kawan kita calon-calon hmm. SPM di yeah. SMK eh, di Sekolah, Sekolah Seri Putri. Nampak seperti oh. da, school tua dah. Ha. -ha. Dia kita, bawa, kita kita, kita tahu taman-taman dah. Ha -ha. <laughs> Mereka tadi group di mana? Baik, yeah, uh, Jadi uh, selepas ini kita akan berehat terlebih dahulu. Yeah, kita akan sambung lagi. Kita jumpa lagi selepas ini. Cikgu-cikgu hmm. semua okey, ustaz okey. Okey okay? okey. Okay, okay. Uh -huh. Ustaz okey, cikgu okey. Baik. Okay. Kita jumpa lagi selepas ini semuanya dalam Road okay. to, to Success SPM 2020. SPM 2020. Kepentingan jarak sosial dalam pencegahan COVID-19. Jarak sosial merupakan satu cara yang berkesan untuk memutuskan rantaian penyebaran COVID-19. Bagaimana anda boleh melakukannya? Membuat pembelian atas talian seperti barang keperluan, makanan dan membuat pembayaran atas talian seperti bil, utiliti dan pinjaman bank. Jika terpaksa berurusan di luar, pastikan anda mengamalkan jarak sekurang-kurangnya satu meter daripada individu lain seperti membeli makanan di restoran, mengisi minyak di sesen minyak, membuat urusan di ATM atau bank, membeli barang keperluan di pasar raya, menggunakan kemudahan pengangkutan awam, membeli ubat di farmasi, jika membuat pembayaran di kaunter, guna pembayaran elektronik secara paywave seperti kad kredit, kad debit dan e-wallet. Anda bosan? Lakukan aktiviti fizikal di rumah seperti melakukan regangan, berjalan sekitar rumah, berlari setempat, naik dan turun tangga, lompat tali dan berkebun. Jangan anjur atau hadir majlis sosial atau keagamaan seperti majlis hari jadi, majlis perkahwinan dan ceramah agama. Anda juga boleh berinteraksi dengan orang luar melalui aplikasi atas talian seperti Skype, WhatsApp, video call dan FaceTime. Letakkan tangan di dada sebagai tanda hormat dengan ucapan salam bagi menggantikan bersalaman dan bersentuhan. Jauh semita namun kekalkan interaksi. Bersama-sama putuskan rantaian COVID-19 Kita dalam Road to Success SPM 2020. Ha, jadi sebenarnya tadi kita dah pun bersama dengan pelajar-pelajar di Sekolah Seri Puteri. Yeah. Jadi kali ini kita special sikit. Mm -hmm. nah, sebab kita dah bersama dengan cikgu-cikgu yang ada di sini. Yeah. Dan cikgu-cikgu ni pun bawa juga antara tetamu, khasnya. tetamu khas carangan mereka juga. ni uh -huh. Pelajar terbaik. Ya, dari sekolah guru-guru yang kita jemput hari ini. Ini antara pelajar yang cikgu hmm. pernah mengajar sebelum ni. Uh, ya, yeah, saya pernah ada program dengan dia orang. Oh. Okey, ini dah Baik. ada di belakang. Assalamualaikum. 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 Salam. Salam. Okey. Kita ada uh, Cik Hamizah dan juga uh, Dr Rozan ya. Ah, uh, ya. Yeah. Oh, Okey. Okay. Baik. Uh, I... jadi Dr Rozan pernah menjadi uh, pelajar Cikgu Rohani? Ah ya yeah. yeah, betul. Tahun oh. 2000 uh, tahun 2000 masa saya ambil SPM. Tahu tahu 1, 2, tahun Tahun 2000 saya baru lahir. <laughs> tahu 2000, wanita baru tahun 2000 ani baru lahir. Saya baru umur tahun yang 4 tahun. <laughs> <laughs> Baik, uh, kami nak tanya lah. cuba kongsikan sedikit dari segi pengalaman uh, menghadapi peperiksaan SPM sebab kita tahu mungkin calon-calon SPM 2020 ni sangat berbeza dengan hmm. pengalaman kita sebelum ni. Apa pendapat doktor sendiri? Dan mungkin boleh ah. bagi uh, cadangan atau tips juga kepada pelajar-pelajar ah. yang akan menduduki SPM ke... tahun ini. Okey. Uh, untuk pelajar uh, SPM tahun 2021 ni a uh, mm -hmm. sangat berbezalah. Waktu saya dulu SPM sebab uh, waktu kami SPM dulu uh, kami tak banyak sumber untuk uh, kami mengulang kaji pelajaran selain yeah. daripada buku teks, mm -hmm. uh, guru mm -hmm. kelas uh, kalau ada tuition uh, itu sajalah yang kami boleh buat untuk belajar tapi yang sekarang ni saya lihat uh, kita ada banyak sumber yang pelajar-pelajar okay. boleh uh, dapatkan ya, mm -hmm. untuk uh, dia mulakan pelajaran mm -hmm. so saya rasa itulah yang bezanya dulu dan sekarang mm -hmm. Mm -hmm. Itu dia kita nampak Cik Guru Hari tersenyum di situ melihat uh, bekas pelajarnya cikgu yang cikgu tak setan, nak tanya apa-apa hmm. ke? Tanya khabar oh, ha. ke Cikgu, rindu. Hai, <laughs> Dr. Dr. <laughs> Rozan. Hai cikgu. <laughs> saya sebenarnya nak panggil doktor dia kata uh, tak payahlah cikgu panggil Rozan lah. Okey boleh cikgu cerita ya betul, sikit betul. eh. Okey okay, cikgu. Dr. ni dia terlibat saya terlibat sebenarnya dengan uh, Akademi Menara Gading ya uh -huh. uh, di Padang Pahang. Uh -huh. Jadi masa tu uh, masa tu saya menerima dia orang masa dia orang tingkatan 5. Uh -huh. uh -huh. Jadi masa pergi tu uh, memang kita dah sediakan dah sediakan modul. Uh -huh. So kita pergi buat pergi mengajar sebenarnya pergi mengajar. Uh, nanti doktor mm -hmm. Rozan boleh dah cerita macam mana dia tak ada yeah. cikgu EMES kan yeah. Rozan kan no. oh, oh betul betul cikgu. dia kisah dia masa dua tahun saya terlibat dengan menara gading tu mungkin 2 3 tahun mm -hmm. lepas tu saya ni 2 uh, tahun lepas saya pergi bantu juga specialist uh, Datuk Razak yang handlekan Akademi Menara Gading ni mm -hmm. dia jemput saya lepas tu saya pun pergilah mengajar macam biasa mm -hmm. lah mengajar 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 lepas tu uh, Rozan datang cikgu cikgu kenal saya ke saya so, <laughs> kata eh Siapa kan? mm -hmm. Manalah tahu dia tu cikgu. Saya cikgu tahun uh, yang first cohort. Yeah. First cohort Saya okay. kan masa dia cerita tu kan Saya rasa kan Ya Allah Tapi kami menangis lah sekejap kan yeah. Rozan yeah. Sebab saya memang yeah, yeah, kagum yeah. Saya kagum dengan Rozan okay. Sebenarnya Okey itu hmm. itu apa yang tak dapat dilupakan Bentar. oleh cikgu Kita hmm. sekarang nak tanya Dr. Rozan yeah. lah Mungkin hmm. ada uh, kenangan okay. manis yang ingin dikongsikan uh, bersama dengan cikgu Rohani yeah. Sebelum ni cikgu Rohani mesti pernah menjadi guru doktor Mungkin cikgu boleh uh, Doktor boleh kongsikan ha. sedikit Okey Uh, cikgu Rohani ni uh, saya, saya ingat saya uh, adalah cikgu Atmed saya dulu yang mm. banyak memberikan Tips-tips untuk uh, Saya menghadapi presa SPM tahun 2000 Sebab saya ber, uh, bukan daripada Sekolah Asrama Penuh ataupun SBP Jadi saya daripada sekolah uh, Apa ni di uh, di, kamp, di kawasan kampung lah mm. Jadi uh, bila Bila uh, Uh, Akademi akhirnya guiding tu bagi peluang untuk kami uh, apa ni tajaan daripada Yayasan Istana Abdul Aziz untuk saya dapat tuition tu secara percuma mm -hmm. dan saya lihat cikgu yang mengajar tu lah cikgu-cikgu hebat daripada sekolah Asra penuh so saya sangat teruja lah yeah. jadi saya tak akan saya tak akan miss uh, apa ni cikgu punya kelas sampai yeah. satu hari tu uh, walaupun saya naik bas ke sana bas saya tu accident tapi kami tetap men, uh, apa ni Uh, pergi juga kelas cikgu Makan Asalkan ringan lah Tapi kami mesti pergi juga Jumpa cikgu Untuk uh, dengar tips apa yang cikgu Nak bagi untuk SPM Baik uh, uh, Alhamdulillah okay, Terima dia. kasih doktor uh, Kerana kongsikan ya. pengalaman Okey hmm. Seterusnya Kita ya. nak bersama dengan Siapa wani? Dengan anak murid Dari sekolah Ustaz Amri Ya yeah. ha. Ustaz Amri Kita bersama dengan Cik Hamizah Assalamualaikum Hai Assalamualaikum. Okay. <laughs> ah inilah dia antara pelajar terbaik. Okey, yeah. cuba kongsikan sedikit macam mana waktu a uh, Cik Cik Amiza menjadi pelajar Ustaz Amri. Ustaz Amri, Amri ya. Yeah. Hmm, waktu tu saya rasa dalam dah 11 tahun yang lalu Tahu lah. Dah oh. Tahun bila? <laughs> 2017, 2016 okay. macam itulah. Hmm, Aa, ha. Dah lama juga. Aha, Aa, okay. Tapi Ustaz Amri ni memang saya ingat sampai sekarang lah. Sebab dia memang rapat dengan dia punya pelajar. Kalau yeah. kita, rasa, kita rasa, macam, rasa macam kebapaan tu ada. Aa, <laughs> walaupun dia pengajar kan. Lah. Ha, yeah. So kalau macam apa-apa masalah, boleh memang berkongsi dengan dia. Nak yeah. tanya pasal apa. Pendekat Islam pun boleh tanya dia. Aa, yeah. Senang untuk dia approach. Hmm, faham. <laughs> Okey, garang nak tanya juga. Ustaz ni garang tak? Ustaz Amri. Kadang-kadang garam. -kadang tak ambil eh. Hmm. <laughs> tak garang. Okey. Tak garang. Okey. Senyum. Kita nak mesti senyum di situ. Sampai telinga ustaz senyum. Tadi tak garang. <laughs> macam mana macam mana pengalaman ustaz yang mengingatkan kembali lah zaman <laughs> uh, waktu mengajar pelajar ustaz. Okey Hamizah mengajar pelajar. Okey Hamizah ni merupakan pelajar yang baik. Ni. Mm. Dia ada berada dia semua pandai-pandai dan baik-baik dan bijak-bijak. Masuk mm. mm. ayah dia sekali. Oh iya ke? Ha, Datuk Nur oh. ha. Jabar. Saya sebut kat sini. Ha, dia kalau dia dengan kakak dia ni, kalau kakak dia ni yang kita nak mengajar untuk minggu depan tu, yeah. dia dah ada dah minggu ni. Aha. Oh. Kalau kita dah soal minggu ni, dia dah, dia dah, dia dah dapat ada jawab dah. untuk minggu depan. Oh. Terus bulan ulang kaji. Betul. Dia be prepared lah, dia be prepared. Oh. Maksudnya. Dan dua-dua oh. beradik tu memang anak murid lah. Kakak dia doktor dan mm uh -hmm. -huh. Uh, ni uh, farmasi. Mm uh -huh. Dua perubatan insyaAllah mudah-mudahan. Oh, jadi uh, Cik Amizah sekarang uh, mengambil bidang uh, perubatan? Uh, saya sekarang uh, bekerja sebagai hmm. ahli farmasi ahli di komuniti lah. Okey uh. okay lah, saya boleh request ubat lah lepas ni. Uh -uh. <laughs> <laughs> Itulah dia. Ha -ha. Nampaknya semua pelajar-pelajar, uh, bekas pelajar guru-guru yeah. kita ni memang uh, seorang yang berjaya lah. Betul. Kita sendiri tengok pun macam a very successful person. Yep. So, kita sebelum kita mengakhiri, kita nak minta uh, tips kepada Cikgu Rohani dan juga Ustaz Amri yeah. kepada pelajar-pelajar yang akan menduduki SPM tahun ini difisil Hmm. Bermula dengan siapa dulu? Ah cikgu, okay, cikgu, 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 cikgu boleh? Okey. Okey, so tips dia a uh, cikgu percaya, cikgu percaya selagi awak tak melangkah ke dewan untuk SPM, admit 10 hari bulan 3, selagi itulah awak ada peluang, awak yeah. ada masa untuk mengubah grade awak. Ya. Yeah. Yeah. Mesti guna masa sepenuhnya. Susun jadual. InsyaAllah. Baik. Nice. Oh, Terima kasih cikgu. cikgu. Macam mana pula dengan cikgu. ustaz? Okey, terima kasih. Pertama sekali saya lah. Pertama mm -hmm. siapa saja kita pegang pada innamal a'mal bin niat. Kalau niat kita kerana Allah insya-Allah akan dapat yang lain-lainnya insya-Allah. Mm -hmm. kita belajar kerana Allah, kita bekerja kerana Allah, mm -hmm. kita periksa kerana Allah. Kalau kita niat kerana Allah, yang lain insya-Allah akan dapat. Dunia dapat, akhirat pun dapat, insyaAllah. Yes, semoga dia insyaAllah. Baik, kita mm -hmm. nak tanya juga yang dalam talian. Uh, doktor, terlebih dahulu. Doktor Rozan dulu. Ada mm -hmm. tak apa-apa uh, pesanan ringkas untuk calon-calon SPM kita, SPM 2020 pada yeah. tahun ini? Silakan. Okey. Uh, untuk saya, uh, tiga perkataan yang selalu saya uh, ingatkan uh, mm -hmm. usaha doa dan tawakal. Mm -hmm. So dalam usaha-usaha UAIH -usaha, uh, ini, dapatkan tips-tips penting daripada cikgu-cikgu yang ah uh, soalan seperti cikgu yeah. Noraini, ah uh, MX mm -hmm. lah. Uh, mm -hmm. dan cari juga daripada daripada sumber-sumber lain untuk tips menjawab soalan. Mhm. Mm okay. Ada, ada 12 hari lagi sebelum SPM kan. Okey. Okay, yeah. Sajalah. Right. Terima kasih. Terima kasih doktor. Okay, Seterusnya uh, kita nak bersama dengan Cik, Cik Hamiza untuk memberikan tips kepada uh, uh, pesanan kepada pelajar di luar sana? Okay lah, bagi saya, um, semua benda ada cabaran dia. Mm. -hmm. Kalau jadi pelajar ke, jadi pekerja ke, memang ada cabaran. Tapi yang apa yang kita mampu buatkan adalah kita kena buat apa yang kita boleh buat. Uh, yeah. Kita kena gerak. Mm -mm. Kalau saya kita tak gerak, kita tak akan dapat apa-apa lah. Uh, yeah. so walaupun kita boleh gerak 1%, kita gerak juga. Uh, yeah. okay, itu je. Pesanan saya stay positif lah. Baik. terima kasih kedua-dua pelajar terbaik dan jem, jem, jemputan kita pada hari uh -huh. ini. Baiklah, kita dah akan berakhir dah program road to success SPM 2020. Yeah. Semoga apa saja tips, apa saja teknik, apa saja pesanan yang diberikan lebih-lebih lagi daripada pelajar terbaik uh, supaya dapat memberi manfaat kepada calon-calon SPM 2020 pada tahun ini. Baik, yeah. uh, kami ingin mengucapkan ribu. terima kasih juga kepada yeah, guru, langsung. kepada cikgu-cikgu yang ada okay. sama uh, uh, menjalankan sesi mengulang kaji kita pada hari ini. Jadi, yeah. kita jumpa lagi bila, Wani? Lepas kita ini? akan jumpa pada jam 3 petang untuk subjek fizik. so, mm -hmm. jangan ke mana-mana. Kita akan jumpa lagi selepas ini dalam Road to Success 2020. SPM 2020. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum, saya Puan Salihah Binti Nusma'at Ibu kepada Nurul Nadia Binti Nafi Yang bahkan menduduki peperiksaan SPM tahun ini Mak doakan semoga adik dan kawan, -kawan adik Yang di sekolah di SMA At-Tanwiria Dapat menjawab dengan baik Dan mendapat keputusan yang terima Amin